Welcome to Al Haramain High Speed Train. The destination. Yang kurang best adalah sebab saya sebenarnya waktu saya sampai di Madinah, saya positif COVID-19. Jadi saya positif COVID di sana. Jadi kita punya perjalanan nak pulang tu pun terpaksa ditangguhkan dan saya terpaksa kuarantin di sana. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muna Bella, seorang penyampai radio. Plan saya kat sana adalah untuk pergi umrah, pergi ke Saudi Arabia untuk umrah dan juga jalan-jalan sekali lah. Dan juga jumpa masa tu ibu saya berada di sana. Pengalaman saya pergi ke umrah sendiri sebenarnya bukan kali pertama. Sebenarnya saya dah pernah pergi masa 2019 sebelum COVID dan juga selepas COVID. Yang beza dia tu ada sedikit lah, of course ada restriction bila COVID dah ada kan. Kalau masa dulu lebih mudah. Kalau untuk pergi sana sekarang ni pun sama juga. Saya travel menggunakan e-visa yang mana boleh kita apply sendiri visa pelancong secara online dekat diorang punya website. Dan pergi sana beli tiket macam biasa je lah, macam kita travel dekat pergi negara lain. Cuma masa kita nak apply tu adalah macam travel punya bora yang kita kena isi. Sebenarnya senang je. Macam kita tahu lepas ada COVID ni, kerajaan Saudi Arabia dia dah buat satu rules barulah, peraturan baru yang mana kita kena download 2 aplikasi apps, Tawakalna dengan Eatmarna. So Tawakalna ni dia macam Malaysia punya MySejahtera yang mana kalau macam kita nak masuk mana-mana premis kita kena scan dan dekat situ adalah kita punya status, kita dah vaksin ke, kita ni bebas COVID ke. And then kalau untuk Eatmarna ni adalah satu apps yang memang kita perlukan kalau kita nak buat umrah. Dekat situlah kita boleh apply kita punya slot-slot yang mana kita nak pergi umrah kalau untuk di Mekah dan kalau untuk di Madinah untuk kalau kita nak masuk macam Raudah. So yang bagus dia ialah dia ada slot-slot yang mana kita boleh plan siap-siap lah kita nak pergi pukul berapa. Slot dia macam sekali kita pergi tu 3 jam. Pukul 6 sampai pukul 9, 9 sampai pukul 12, 12 sampai pukul 3 pagi, 3 sampai 6 pagi macam tu. So kita boleh tengok slot mana yang ramai orang book, yang mana kurang sesak, yang mana sesak. So kita boleh plan kita punya perjalanan untuk kita buat umrah tu lah. Jadi dan bagusnya bila ada masa saya pergi tu bulan Januari 2022, masa tu ada penjarakan sosial lagi. Jadi setiap kali kita buat umrah tu tak sesak sangat. Sebenarnya tak sesak pun. Kalau compare dengan sebelum COVID, lagi bersesak. Memang bersesak lah. Dan kalau macam lepas ni, sebab semua orang pun tahu kita kena ada distance kan between each other. Jadi tak ada orang yang macam terlalu rempur-rempur. Dan sebenarnya selesa juga. Pada saya yang manisnya adalah kita boleh susun jadual sendiri. Jadi macam kalau kita rasa macam nak habiskan masa dekat Masjidil Haram tu lebih lama, kita boleh kat situ. Dan kita boleh plan pergi tempat-tempat lain ikut keselesaan sendiri. Macam saya kat sana kami sewa kereta sendiri dan pergi jalan-jalan sendiri dan mungkin pergi tempat-tempat yang macam contoh macam tempat makan yang selalu travel agency tak bawa. So kita boleh explore sendirilah. Saya tengok je dekat Google Map, tengok dekat Instagram yang mana yang best dan boleh plan perjalanan lebih selesa lah. Dan masa saya pergi tu sebenarnya saya bawa nenek saya dan juga makcik saya. Yang mana nenek saya ni berkerusi roda. Jadi sebab itulah the reason why kenapa saya pergi sendiri. Sebab nenek saya bila dia berkerusi roda ni orang tua kan, tak berapa, mungkin ada waktu yang mungkin dia nak rehat lebih sikit, kita boleh slowkan perjalanan sikit. Ada tempat yang mungkin ada susah sikit kita nak bawa naik kerusi roda, kita tak pergi macam tu. Tapi so far pengalaman saya kat sana, kalau di kawasan Masjidil Haram tu sendiri memang senang untuk berkerusi roda. Kita nak tolak pergi mana-mana pun boleh. Memang tak ada restriction. Even untuk melawat tempat-tempat yang lain pun banyaknya memang wheelchair friendly. Macam even kalau kita pergi malls ke, kita pergi tempat makan ke. So far Alhamdulillah lah, semua okey je.
kurang best adalah sebab saya sebenarnya waktu saya sampai di Madinah, saya positif COVID-19. Jadi saya positif COVID di sana. Jadi kita punya perjalanan nak pulang tu pun terpaksa ditangguhkan dan saya terpaksa quarantine di sana. Dan masa saya kat sana tu sebenarnya simptom saya amat teruk, yang mana saya memang terbaring beberapa hari, tak boleh nak makan, tekak sakit sangat. Memang sakit satu badan, malam berpeluh-peluh, oksigen saya pun drop. Dan pada waktu tu kami nak balik pun tak boleh lah sebab saya positif kan. Dan terpaksa kuarantin kat sana. Kami balik lambat sikit lah daripada apa yang kami plan. To be honest, sebab saya pernah pergi dah pertama kali masa pergi tu 2019 pun tak plan juga. Saya pakai e-visa juga sama. Saya ingat bila COVID ada ni, dah tak boleh dah nak pergi. Macam lambat je rasa nak pergi lagi tengok Kaabah. Dan bila ada balik peluang untuk pergi walaupun kita waktu pandemik, saya masa tu macam bersyukur sangat-sangat lah sebab rasa macam peluang ni bukan semua orang boleh dapat kan. Dan nak pergi pun sekarang kalau kita tengok kos dia akan lebih tinggi. Dan masa dapat kat situ dan peluang untuk pergi pun macam biasalah kan. Kadang-kadang bertukar dia punya rules kan. Jadi bila saya dapat betul-betul pijak kaki dekat situ, memang rasa teramat bersyukur sangat-sangat lah. Macam, even kalau kita tengok macam berhenti, kita tengok orang sekeliling kita pun semua orang daripada berbilang bangsa, daripada negara-negara yang lain pun semua kat situ nampaklah macam bersyukur. Susahnya kita nak datang waktu pandemik ni kan. Lagi-lagi dengan semua orang sebenarnya pun takut tapi kita nak pergi buat ibadah juga kat situ. Rasa memang betul-betul bersyukur lah. Sebab saya dah pernah pergi sendiri, jadi macam confident tu ada sikit. Tapi disebabkan pandemik ni, confident tu jadi macam agak teragak-agak lah sebab kita tak tahu apa nak jadi kan. Lagi-lagi, to be honest, saya ni dulu jenis macam main redah je. Memang saya suka travel, memang travel pun sendiri. Kadang-kadang berdua dengan kawan pun sama juga perempuan, kita plan sendiri. Kadang-kadang ada last minute juga. Dan kadang-kadang kita tak terfikir pun bab-bab yang macam macam dulu sebelum COVID mungkin kita boleh main redah je, okey. Paling kurang pun kita demam-demam je lah. Tapi masa pandemik ni, sebabkan saya sendiri positif kat sana, memang agak macam takut jugalah. Even to be honest, ada juga yang sebelum saya pergi tu macam, nanti kalau positif kat sana macam mana? Ada okey ke? Saya cakap, taklah, okey kot, semua okey lah, janganlah fikir macam tu kan. Tapi sebenarnya kalau kita nak travel, walaupun tak kisahlah mana-mana, buat umrah ke apa-apa pun, memang kita kena fikir dulu kalau kita positif dekat negara luar. Macam mana in terms of daripada segi perbelanjaan, daripada segi cuti, daripada segi kesihatan, semua tu memang kita kena ambil kira lah. Jadi memang betul-betul kena plan, betul-betul. Mungkin saya ada sikit terlebih confident in terms of, takut, tak dapat COVID kot. Macam tu. Saya rasa macam, saya ingat saya sebenarnya sakit-sakit tu sebab saya terlalu letih sebab travel. Saya tak expect langsung. Bila saya dapat tu rasa macam nak terduduk sebab kita dah macam dodge. Kita elak COVID for few years lah. Kira macam, the start of COVID tu sampai sekarang saya tak pernah dapat lagi. First time dapat tu masa saya travel. Macam saya rasa saya dah cukup berhati-hati to be honest. Masa kat sana saya memang pakai mask. Memang pakai yang N90, yang 94 punya tu. Saya pakai pula lagi satu layer pudar. Sebab just for extra protection lah. Saya rasa saya dah cukup berhati-hati dah. Tapi still kena juga. Rasa memang terduduk lah. Lagi satu, bila kena COVID kat sana, tak macam dekat Malaysia. Kat Malaysia kita dah tahu dah nak pergi CAC mana. Kita dekat rumah sendiri, nak makan senang, nak ada ubat senang, maybe ada, semua senang lah at least kan. Tapi kat sana tu dekat, kan kami tak ada travel agency. Jadi situasi masa kat situ memang tak tahu nak buat macam mana. Jadi macam
macam hopeless gila lah. Even ibu saya yang duduk sana pun sebenarnya dia pun tak tahu nak handle macam mana sebab dia sebanyak kat sana walaupun ni dia pun tak pernah kena COVID kan. So ada masa satu time tu saya memang betul-betul sakit sangat-sangat. Memang dah teruk. So terpaksalah pergi hospital. Tips adalah pada saya sebenarnya kena yakin in terms of planning. Kita plan betul-betul. Mungkin pada silap saya mungkin ada benda yang saya tak betul-betul plan ataupun kita dah plan tapi kadang-kadang benda yang emergency tu kita tak betul-betul macam secure kan. Tapi saya rasa benda tu biasa bila kita travel. So do as much as research dan juga backup plans. Saya rasa kewangan tu penting juga. Kita kena ada extra money lagi-lagi masa COVID-19 ni kalau jadi apa-apa. Lepas tu pada saya macam boleh pergi tempat-tempat yang bahasa dia, restriction dia agak susah. Mungkin yang macam tak banyak orang cakap English kan. Kita belajar sikit-sikit yang simple-simple je dia punya bahasa. Sentiasa berjaga-jaga in terms of macam kita punya bag, jangan hilang barang apa semua. Sebenarnya confident je. Perempuan pun boleh travel sendiri. Perempuan pun boleh macam pergi mana-mana tempat lah. There's no restriction sebab kadang-kadang kita je yang takut. So tapi of course kena ambil langkah berhati-hati lah.